Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni saya nak buat sharing tentang kaligrafi hot guna Ana Muhtarif versi percuma di Android phone. Okey, ni interface yang mula-mula sekali. Hari ni saya nak share buat nama macam tutorial semalam. Kalau siapa ada follow dengan Cikgu L, nama okey, dia punya canvas dia, size dia kita pakai okey ni 190 ni. Okey, background color okey ni kita ambil ni transparentnya ni semua transparentnya, apply dan okey. Dia yang tanya dekat mana bahagian grid. Okey, kita tengok kat dia punya option ni kat menu ni. Okey, untuk grid kat sini, show grid. Okey, text. Okey, teruskan. Kita tukar kita punya tulisan dalam Arabik. Okey, buat nama saya Muhammad, mim ha, mim dal, maknanya bulan dal. Muhammad, syakir shin, alif, kaf, ya, ra. Kita gunakan Dewan Tulut sebab itu hot yang selalu designer pakai, pada mudah untuk diubah-ubah. Okey, boleh preview ke? Okey, kita insert. Okey, insert. Okey, boleh ambil ni, kita zoomkan dia besar sikit supaya senang kita nak ni design. Okey, kita ubah style dia kat bawah ni. Kafiaro besarkan sikit. Ya. Okey, masukkan baris dia, kita tashkilkan dia, i'rabkan dia. Okey, shin tadi kita dah buang 2 titik, kita tambah balik, insert. Okey, nampak macam besar sangat, kita boleh kecilkan. Tashkil lagi. Window tashkil, kita ambil yang kecil sikit. Cairo. Copy. Yes. Tashkil. Mim. Okey, kita sesuaikan. Size dia satu. Sekian sikit. Okey. Untuk
baris kita bahagian ni tashkil. Mana lagi mana? Allahumma salli sayyidina Muhammad. Okey, bunga-bunga dia. Tashkil lagi. Ikut ke, sebab hot ni kita ikut kreativiti kita. Asalkan dia tidak menghilangkan sifat kaf. Start kecilkan sikit, letak ke dalam ni. Okey, so saya rasa ni sebab saya buat tutorial ringkas je untuk hari ni. Okey, kita nak save, tekan. Sometimes I'm at the peak and other times I'm about to fall. Sometimes I gotta wonder what I'm doing here at all. Sometimes in my mind. Bangka. Close. Okey, kita boleh tukar warna pula. Tukar warna. Sebab saya ada, sebab kita saya nak, okey, nak buat di Canva sekejap lagi. Apply. Okey, kita tengok di galeri. Ni masa kita tadi yang hitam yang kita nampak, kita apa. Lepas ni kita pergi ke Canva, sorry. Design. Kalau kita, saya ambil yang inilah senang. Edit. Buat saya simple je, jadi saya senang. Kita delete je lah, delete semua ni. Okay, next step, kita masukkan saya bilang buat sorry. Tambah image, sorry. Okey. Sebab kita buat background kosong tadi. Okey, dah siap. Saya nak cari warna ikut border tu, tapi saya rasa cukup dah ni kot. Save as image. So kita check. Okey, dah siap dah kita punya ni poster. Okey, harap membantu tutorial ni. Ya, ini tutorial menggunakan telefon Android dengan aplikasi Ana Muhtarif Al Khat versi percuma. Okey.